10 individu dan 8 kanak-kanak maut dalam kemalangan membabitkan 4 kenderaan di kawasan rehat dan rawat RNR USJ Lebuh Raya Utara Selatan Hubungan Tengah Elit menghala kesyak alam di sini malam tadi. Mangsa yang meninggal dunia ialah 5 kanak-kanak lelaki dan 3 kanak-kanak perempuan serta seorang lelaki dan seorang wanita. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Selangor Nur Azam Khamis berkata kemalangan membabitkan 2 proton wira, sebuah Pro 2 Asia dan sebuah trailer. Nahas berkenaan melibatkan 17 mangsa yang 10 daripadanya disahkan meninggal dunia. Beliau berkata sepasukan 12 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Subang Jaya dan BBP Puchong dikejarkan ke lokasi kejadian selepas menerima panggilan jam 11.42 malam tadi untuk operasi menyelamat. Katanya sebaik tiba di lokasi, bomba mengeluarkan mangsa dengan menggunakan alatan khas. Menurutnya sebuah kren digunakan untuk mengangkat trailer terbabit. Semua mangsa dapat dikeluarkan dan diserahkan kepada pihak polis. Bagaimanapun 10 mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Nur Azam berkata mangsa yang maut dikenali sebagai Nurul Naziah Buyong 37 tahun dan 8 anaknya iaitu bayi lelaki berusia 10 bulan Muhammad Raid Fatih Abdul Razak, Puteri Nur Ain Syalwana Abdul Razak 3 tahun, Muhammad Hidayat Hakimi Abdul Razak 7 tahun, Muhammad Rul Kaizat Rezki Abdul Razak 9 tahun, Muhammad Aizat Syazwan Abdul Razak 10 tahun, Puteri Hidayah Abdul Razak 12 tahun, Razatul Aliyah Abdul Razak 16 tahun, Muhammad Razarul Amin Abdul Razak 17 tahun. Seorang lagi yang maut ialah mekanik Muhammad Rahimi bin Rolex berusia 27 tahun. Mangsa yang cedera merupakan suami kepada Nurul Naziah dikenali sebagai Abdul Razak Majid 50 tahun dan sepupu mereka Mimi Nafisa Abdullah 19 tahun, Ihyat Sufi Syokib serta Umi Nasuha Anwar masing-masing berusia 20 tahun. Kesemua mayat dibawa ke Hospital Shah Alam untuk dibedah siasat. Beliau berkata individu yang menaiki trailer tidak mengalami sebarang kecederaan dikenali sebagai Muhammad Khairul Kamal Abdullah 45 tahun serta 2 anaknya Haikal Haziq 19 tahun dan Hafi Hamzi 14 tahun.